Okay, hari ni kita bersama dengan artis Malaysia. Oh, wow. Artis yang sangat humble, jiwa rakyat, yang tak ada nak show off. Boleh itu. Wawa Zainal in the house, y'all. With G Letops. Woo! Sonunda büyük patronlar geldi. Büyük patron burada. Baba, say hi please. Hi. You are big boss. What? You are the big boss. Hi Siska, yang cantiknya. Yang jelita. Jelitanya. Ya Allah, takutnya naik gunung dah sis. Apa jadi kat aku? Oh yeah. Selamatkan aku. Kenapa lagi tak jantung? Tolong. I will save you. Macam is it bad you? Is it bad you? Herkes bizim babayla fotoğraf çekmek için yarışıyor resmen. Meşhur olmak zor iş ya. Değil mi Cem? To be famous is something hard, right? Yeah. İbneler mi sürüsün tatlılarda? Sürüsün tam oğlum. Duduk bawah je lah. Kita main. Kita dari pukul berapa tadi? Pukul 11 pagi. Okay. Sekarang balik. Penat tak sis? Penat tak? Penat gila. Penat gila balik. Wow. Sini sini ya. Wow. Tapi cantik lah. Oh nampak dia rasa. Oh dia turun. Jangan. Boom. Kasim, so do you enjoy today? I enjoy today.